Seramai 95 ahli bersatu bahagian Tangga Batu mengisytiharkan keluar parti dan menyertai UMNO malam Rabu. Kumpulan ahli bersatu dari cawangan Bertamhulu itu mengumumkan perkara berkenaan pada satu majlis ringkas di Klebang, Melaka. Permohonan borang keahlian UMNO itu diserahkan pengerusi tetap bersatu cawangan berkenaan yang juga sidang kampung Bertamhulu, Rosjihan Abdul Rahman, 62 tahun, kepada Ketua UMNO bahagian Tangga Batu, Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad. Hadir sama Ketua Penerangan UMNO Selangor, Datuk Isham Jalil. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.